Ni lah dah. Apa jadah aku punya mak ai. Berterak bu sial aku punya ni. Hai tempat. Oh yalah tadi kosong semua. Eh bebe. Aku kena buat balik ni. Wei. Ya. Okey. Hello. Alamak. Mana ke bihaulin? Tak ya, tak ya, tak ya, tak ya, tak ya naik, tak ya naik. Tak payah naik lah gila. Okey, jom turun. Jadi batu jom. Allah barat dua-dua pula. Tak apalah, mampu lah. Come here, come here. Ada dua trap. Mana satu kau nak? Ya Allah, datang lah gila. Okay. Alright, let's go. Takpe, it's okay. You wall nanti. You wall nak wall nanti. Hello? Ah, terputus tadi. Itu tak ada internet. Tak tahu tak. Dia ambil banyak barang. Asal dorong kita tak ada pakai kad? Oh, 12 o'clock lah. I see. Okay, I fight. Dia sampai 1 o'clock kan ke 12 orang offline terminal. Biasanya sejam. Masih ya. Tapi ada orang lah. I see. Allahu Akbar.
Okay, not bad. Better than, yeah. It's not just, I mean, bukan department store sushi speech food lah. Yeah, Azam. Aku rasa pedas. Macam ni. Bila kau nak habis ni? What? Pussy fat. Pussy tight, pussy clean, pussy fresh. Hi Lula. Wah, sangat annoying ah tu dia acrobat dia. Aku takut dengan dia acrobat dia. Oi, kepala otak kau. Kau nak belagi-lagi. Ya dah, sebab sel. Enough of running, sel. Bodoh lah. Ya, jatuhkan dia tu ni. Serang dia, Hasan. La ilaha illallah, sakitnya aku. Lai. Penat ni. Oi, babi. Kau tak buat hati. Dia tak buat hati. Member tak buat hati dengan aku. Something ada, mesti ada something. Aku dah tini. Okay, balik. Babi. Lagi. Ya, jatuhkan dia Hasan. Ya, let's go. Dia aukan aku lah, Hanat. Oh.
Oh my god, temporal habis. Temporal habis. No. Keluar balik. Aku asal pedang eh. Kau gaduh dulu. Okay. Wuih! Yeah. Hai, mana main, mana Aki main macam tu, woi. Shit, aku dah pindah ni. Oh tak. Shit, aku dah pindah. Oh, my. Aku hampir mati sekejap. That was close. Lepas sikit. Just when I'm done. I thought you'd be done with it. Tak nak juga. Boulder trap boleh pakai. Come. Oh no, silap. Aku ingat dekat pergi tengah. Lah anak tu. Dia pergi kat kau, dia tak pergi kat tu. Dia tengah. Fuck you. Aku... I didn't mean that. But okay. Lah. Yeah, man. Aku baru nak make space nak nak craft trap. My man's gone. You gone too fast. You gone too fast. Oh, yes. Yes. Dinoga pun settled. Yes. Woo, lega bhai. Wati. Baru puati, baru puati main. Tengok kuih satu ke satu habis. Largest new arena quest has been added. Siapakah?